kepada Tuhan, saya hari ini dapat bersama dengan tuan-tuan. Saya yakin yang hadir ini banyakkannya orang tempatan dan daripada kaum Kadazan. Satu perkara yang baik di Sabah ialah di sini tidak ada pahaman rasis dan perkauman. Tahniah kepada rakyat Sabah. Tapi kalau UMNO lama bertapak di Sabah, pahaman rasis ini akan timbul. Inilah kita lihat PAU, Perhimpunan Agung UMNO. Tidak ada lain dimainkan isu perkauman. Syahrizad Jalil, Najib sendiri, perwakilan menjerit-jerit. Pilihlah antara Najib ataupun Lim Kit Siang. Artinya kalau menang Pakatan Harapan, Lim Kit Siang jadi Perdana Menteri. Inilah isu perkauman yang dimainkan di Semenanjung di sana. Begitu dahsyat sekali. Bahkan isu perkauman diprogramkan oleh pemerintah melalui kursus-kursus Biro Tata Negara kepada pegawai-pegawai kerajaan. Oleh itu, pahaman perkauman sempit itu jangan bawa ke Sabah. Kalau bawa ke sini, Sabah tidak boleh aman dan tenteram seperti sekarang ini. Oleh itu, nak buang pahaman rasis yang mungkin datang, kena tolak UMNO dan Barisan Nasional daripada Sabah. Sebab kami di sana memang berat menghadapi isu perkauman yang dimainkan setiap hari.